Assalamualaikum, nama saya Nur Aisyah Atira binti Muhammad Reza, pronombor matrik C20A1206. Dalam video ini, saya akan membentangkan tentang produk akhir saya iaitu botol perfume sanitizer. Pertama sekali ialah design statement. Produk botol perfume sanitizer ini berfungsi sebagai pencuci tangan yang merupakan senjata utama untuk memerangi virus COVID-19. Ia digunakan pada tangan untuk membasmi kuman, bakteria atau virus COVID-19 yang amat berbahaya dengan reka bentuk botol minyak wangi yang cantik. Bagi design image pula menunjukkan nilai flora konsep, kemewahan dan mudah dialih iaitu portable. Selain itu, produk ini diperbuat daripada kaca, plastik dan juga besi. Seterusnya ialah design influence. Pengaruh reka bentuk diambil dari motif buah labu. Motif labu diambil kerana rupanya yang unik dan buah labu juga mempunyai kedudukan yang stabil dan seimbang. Selain itu ialah product uses. Cara penggunaan pula ialah ambil botol perfume sanitizer, kemudian semburkan pada tangan dan sekeliling bagi mengelakkan penyebaran virus. Objektif reka bentuk botol perfume sanitizer ini ialah untuk mempelbagaikan pilihan pengguna dalam memilih botol sanitizer yang cantik dan berkualiti tinggi. Seterusnya ialah design kriteria. Kriteria produk ini ialah multifungsi kerana ia boleh digunakan sebagai sanitizer dan juga hiasan dalam rumah. Selain itu, produk ini mempunyai reka bentuk yang mewah, ringan dan tahan lama kerana ia diperbuat daripada bahan yang berkualiti. Tambahan lagi ialah target user. Pengguna sasaran bagi produk botol perfume sanitizer ini sesuai bagi golongan wanita dewasa yang sukakan gaya yang cantik dan mewah. Akhir sekali ialah elevation drawing. Terdapat 4 pandangan dari lukisan ini iaitu pandangan dari depan, pandangan dari sisi, pandangan dari atas dan juga pandangan dari belakang.